Nabi kata, kalaulah keputusan aku itu menyebabkan kawan yang seorang lagi hilang hak dia. Sebenarnya yang betul B. Tapi Nabi buat keputusan A e betul. Jadi B yang sepatutnya dia betul, dia kehilangan hak tu. Nabi kata, fa'innama hiya qita'atun minan nar. Nabi kata, e, A yang dapat tadi, dia bukan dapat harta. Tapi yang dia dapat itu ialah satu potong api neraka. Nabi kata kalau hang pandai cakap dengan kerana pandai tu aku kata betul aku buat keputusan kata hang dapat benda tu hang bukan dapat harta tapi hang dapat qita'atun minan nar satu potong daripada api neraka Tahun dah, satu hari bulan satu bagi aku setiap pula. Dia kata setiap apa? Agak-agak tuan-tuan ada lah kaki macam ni Ada tuan, tuan Dalam masyarakat ni ada Orang tak takut Allah ni banyak Cuma tuan-tuan tengok berita TV3 Hari-hari pengarah, pengarah commercial crime Malaysia Hari-hari keluar -hari, Ada saja kes yang melibatkan apa Kesalahan Commercial crime Hari-hari dengan akaun kaldai, dengan akaun macam-macam yang ada. Ini apa tuan-tuan? Inilah scam ataupun penipuan. Dia tipu hidup-hidup. Dalam pada duk dengar ni, kena. Dalam pada duk dengar ni, dalam duk is du ni, ni. Dah syak dah ni. Dah syak dah ni. Kena. Yang oh, orang kena? Nasib baik aku buah RM3,000 ya. RM3,000 sahaja. Kenapa? Itu kira okey dia kata. Kawan kita RM30,000 dia kata. RM30,000. Kenapa? Itu semua habis. Pasal apa? Transfer dia masuk RM3,000. Dia kata 6 jam nanti dapat balik RM12,000. Ketayap ni bukan jatuh tuan Dia musik tuan kepala 3000 Nak jadi 12000 Dalam masa 6 jam Tuan-tuan Satu dunia ni Tak ada Satu bank Satu apa yang sanggup bagi Macam tu punya untung Tak ada Logik akal pun dah tak masuk Tak boleh Akal yang waras tak boleh terima Tapi Pak Haji ni pun Dia pun Pasal apa? Pasal apa? Dia kata aku ni menyaga tak pandai. Dia kata duit tu simpan dalam bank saja pun tak jadi apa. Dia kata aku pun pincin tak ada. Dia kata ada aku banyak ni yang mana lah nak tahu. Dia kata mana nak tahu. Buah tiga ibu. Dia kata kalau geng awal ni dah. Dia kata dah. InsyaAllah pula lebih kot ni. Kalau geng awal ni dah. Dia kata insyaAllah. Nak buah tu pun nak transfer tu nak tekan klik PGI buah tu bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Pi. pi terus tak balik mai dah. Pening dah. Pasal apa? Pasal tajuk akan datang nanti mai cerita ni. Cerita yang kata dunia ni memang macam ni. Dia teliok, dia tengok teliok. Aku bukan nak jadi kaya macam mereka sampai jutawan ni. Dah, aku bukan target sampai nak jadi logo tu. Aku takat-takat. Bolehlah, sementara nak mati. Sementara nak mati. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah SWT. Dia naik tajuk ni. Apa dia? Mempunyai harta orang dengan sumpah bohong. Kerana nak harta orang tu. Kerana greedy. Greedy. Apa maksud greedy? Tamak. Allah bagi tu cukup dah. Cukup dah. Anak bini tak, tak ada yang mati keboloran pun. Makan cukup. Musim terian, musang king. Tengok Hadu Hadduk ada tu. Hadduk ada dah tu. Musim terian, musang king. Makan. Okey dah. Tamak Muslimin dan muslimah ini rahmat Allah SWT. Sampai ketahan, dia sanggup berbohong untuk nak ambil harta orang. Nak ambil keadaan. Supaya zahir pada orang akan dirinya itu di dalam hak. Dia pergi sumpah bohong tu supaya orang percaya dia betul. Pada dia itu Dia bersumpah tu kerana nak bagi orang kata dia betul. Wallahi, wabillahi, watallahi. Memang saya tak bohong. Walhal dia bohong. Walhal dia bohong. Maka ia itu dosa besar juga. Siapa yang pergi buat kerja macam ni Pergi berbohong Kerana nak ambil harta orang Dosa Bukan dosa kecil Dosa besar Bermula misal Seperti dua orang telah berkongsi tanah Kemudian dibenarkan oleh rakan kongsinya Kepada yang seorang lagi Berkongsi untuk Memakai seorangnya dahulu Share Beli satu tanah Okey, buat dulu Setahun Pakat dua orang Beli kebun kelapa sawit okay, Tahun ni 12 bulan Yang buat kelapa sawit ni Banyak mana dapat hang punya Start daripada Januari next year Aku pula buat Banyak mana dapat aku punya Setuju Maka bila ia berkehendak Memakainya pula Dijanjikan pulangkan ia Memakai haknya Cukup setahun Dia pergi minta Bagi kat dia pula Kemudian datanglah waktu kongsi yang belum guna itu hendak menggunakannya. Tiba-tiba terus dia engkarkannya. Dia cukup setahun dia ni pergi minta, dia dah buat Dia kata, apa dia ni? Hang cakap apa? Eh dia kata ni, ya, kelapa sawit ni. Ya. Ha, apa masalah dia tanda dengan kelapa sawit? Eh, hanya dia buat melawak lagi tu, aku ada sakit jantung tau dia kata. Tak melawak apa ni? Hang cakap apa? Dia buat lagi tu. Depan-depan tuan tuan Depan-depan Han -depan. cakap apa ni Hai hey, Kawan Jangan macam ni kawan Kita buat turun sama setengah hari tu Beli kelapa sawit ni Buat turun apa Bila Han, han turun duit Bila han bagi Hai hey. Tuan Kalau lain ramah Pegang dadah duk cakap baju lah Kan Duk Dia cakap baju Mata dia buat tengok Cegil pula Tuan-tuan disebut benda ni di dalam hadis Nabi pasal apa? pasal benda ni jadi tidak berkongsi dan tidak diberinya memakai tanah itu kepada kawannya yang seorang lagi yang ni yang belum memakainya dia ni minta dia tak lagi dia kata aku tak tahu apa yang hang cakap ni tanah ni aku punya dia kata sehingga bersumpah dia di depan hakim sampai sanggup bawa kes di depan hakim Muslimin dan Muslimah yang dirahmati Allah Untuk Tuan, nak senang jadi hakim dia. Nak buat keputusan ni yang fair, yang adil ni. Quran sebut. Quran kata apa? Surah Al-Baqarah ayat 188. Allah kata wala ta'kulu amwalakum bainakum bil -batil. Jangan hampa makan harta kawan hampa dengan cara tak adil. Jangan wa tudlu biha ila al-hukam bahkan jangan sampai kes ni dibawa ke depan hakim kerana bohong ni kerana seorang bohong maka akhirnya dibawa kes ni ke depan hakim li taqulu fariqan min amwalin nasi bil ismi tujuan dia bawa kes ni ke depan hakim pasal siapa? pasal dia dah kautin dengan hakim tu dia dah tim dengan hakim tu dia kata aku nanti buat main kes ni aku cerita gang lah dia kata kes ni macam ni kami beli kebun kelapa sawit kami beli sama ada dia cerita betul atau dia bohong hakim kalau dia bohong hakim dia abang dia kata saya beli kebun ni saya tak tahu cerita dia ni tiba-tiba main dia claim kata dia pun ada duit dalam tu saya pun pening dengan dia ni tu dia bohong hakim tapi cara dia cerita tu Hakim ni duduk tengok dia Kita ya wajib lah atas kita ya Janggut pun cantik Hakim ni duduk tengok Haji betul ni Haji Betul eh Dia kata, saya Saya nak bohong tuan saya dapat apa eh. ni Tak apa Panggil seorang lagi seorang lagi ni pula Tak pandai cakap dengar belah hakim tetap tak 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 nak cakap tak boleh ni. Saya bagi, saya bagi kat dia. Hakim tanya ada bukti ke bagi? Tak ada. Oh, saya percaya kat dia. bagi duit itu lah. Hakim tu susah macam ni kalau tak ada bukti, tak ada lah. tapi Allah saksi saya. Ha. Tu dia bohong hakim. Hak hakim tahu hak benda sebenar. Dia pergi hang kawan aku kita sama sekolah dulu. Hang tolong aku sekali. Dah ada satu syek ni kami pakat beli kelapa sawit kami pakat tapi dia ni nak bangang tak boleh pakai ni hmm. ni aku nanti bawa dia main yang tolong buat keputusan kata apa ni aku punya aku ejas sekarang lah 20% dia bawa ejas dia nak ejas 20% Yang ni yang ayat ni kata apa ayat kata li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ifni dia bawa pergi depan hakim dia ajak hakim bersubahat dengan dia dan benda itu menjadi dosa wa antum ta'lamun sedangkan kamu tahu hak sebenar hak sebenar kamu tipu kamu nak harta itu secara secara salah entah bukan senang Nabi SAW kata apa? في حديث رواية من أم سلمة رضي الله عنها يعني إستري صلى الله عليه وسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سمع خصومة بباب حجرتي فخرج إليهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا بشر وإنه يأتيني للخصم فلعل بعضكم ان يكون ابلغ من بعض فاحسب انه صدق فاقضي له بذلك فمن قضيت له بحق مسلم فانما هي قطعه من النار فلياخذها او فليتركها او كما قال hadis sahih riwayat al Bukhari. Ummu Salamah isteri Nabi. Satu hari di rumah Nabi dengar orang main tengkak depan pintu. Bergaduh dua orang ni. Dia berkata jom jumpa Nabi bagi Nabi settle benda ni. Mai sampai depan pintu rumah Nabi duduk tengkak lagi. Nabi keluar pergi. Nabi. Nabi tanya apa hal. Dua-dua pun bercerita. Kami ada masalah Cerita dia macam ni, macam ni, macam ni, macam ni Nabi dengar Nabi kata apa ke Nabi kata In nama ana Nabi kata aku manusia Betul aku Nabi, tapi aku manusia Tak semua benda aku tahu Melainkan Allah beritahu Innama ana basyarun Aku manusia Wa innahu yati lil khasmu Sesungguhnya Ni apa bergaduh ni Apa main jumpa aku Fala'alla ba'dakum an yakuna ablaq min ba'dih. Bila mai berjumpa dengan Nabi, nak minta Nabi selesaikan masalah, Nabi kata kadang-kadang hak mai jumpa tu ada seorang ablaq. Ablaq maksudnya pandai sembang. Dia pandai sembang, dia boleh buat ayat mata, dia boleh buat sedih, dia boleh buat cerita yang orang dengar, orang ingat betul eh. apa hak dia kata. Hak seorang ni. Manakala hak seorang lagi tak pandai bercakap. Tapi sebenarnya dia yang betul. Tapi sebab dia tak pandai tak bercakap. Nabi SAW kata, aku manusia. Aku menilai berdasarkan ni. Apa duk cakap depan aku ni. Fa'ahsibu annahu sadaq. Nabi kata, maka aku buat keputusan. Eh betul. B salah. Keputusan Nabi itu berdasarkan kepada pandai cakap ni meyakinkan orang putih kata very convincing sangat meyakinkan cakap dia nabi kata oleh kerana hang punya cakap ni aku convinced aku rasa yakin aku buat keputusan kata eh betul di salah nabi kata apa faman qadaitu lahu bihaqqi muslim nabi kata kalaulah keputusan aku itu menyebabkan kawan yang seorang lagi hilang hak dia Sebenarnya yang betul B, tapi Nabi buat keputusan A e betul. Jadi B yang sepatutnya dia betul, dia kehilangan hak tu. Nabi kata fa inna ma hiya qita'atun minan nar. Nabi kata eh dapat. Tadi dia bukan dapat harta, tapi yang dia dapat itu ialah satu potong api neraka. Nabi kata kalau hang pandai cakap, dengan kata pandai tu aku kata hang betul. Aku buat keputusan kata hang dapat benda tu. Hang bukan dapat harga Tapi hang dapat Kita'atun minan na Satu potong daripada api neraka Nabi kata apa? Kalau hang mau Ambil Nabi kata Hang tahu benda tu tak betul Itu bukan hak hang Kalau hang nak ambil Nabi kata tak apa? Ambil Au falyakhudha Ataupun lebih baik tinggal Jangan ambil Kerana itu bukan haang Hadis itu hadis sahih Riwayat Al-Bukhari Tuan-tuan bukan senang nak jadi hakim Ni dia main Sahabat minta kata Ustaz cerita sikit tentang Masalah AI lah AI Artificial Intelligence Cerita mana saya nak beritahu Bukan bidang saya AI ni Kita dia abang baru jadi AI ni apa dia tuan, -tuan? Artificial Intelligence Dia terjemah kata Kecerdasan Buatan Nahamah lebih-lebih takerti Tapi kalau tuan-tuan buka Internet Pergi dekat search engine Tuan-tuan type Dia boleh baca apa yang tuan-tuan nak cari Pergi satu naik atas sikit Tuan-tuan langgan Netflix Netflix Hari-hari dia layan Gambar Hindu Hari-hari dia buka agama Hindu, Hindustan. Tamil, Hindustan, Tamil, Hindustan. Tonton buka ya, dia buat main dah Hindu dengan Hindustan. Dia buat main siap lah. Dia baca lah. Dia baca lah. Dia kata, Syekh ni kaki agama Hindu. Dia boleh baca tu, itu artificial intelligence. Yang benda ni kena asuh kita asuh. Asuh macam mana? Kita selalu duduk tengok tu kita asuh dia. Kita asuh dia sehingga dia pak dia pegang. Nama kata Samsuri ni kaki gamak indu. Oji. Oh, kita buka ya, dia hantar main gamak indu. Kita buka ya, dia hantar main gamak indu. Abis. Dia baca arah kita. Itu artificial intelligence cara mudah faham. Dan dia boleh apply dalam macam-macam benda. Akhir zaman ni. Esok siapa jadi lecturer university <Supemin peaksati> susah tengah Budak-budak buat assignment bukan dia buat, AI buat bagi dia. Kalau dia kuasai ni artificial intelligence ni, dia kuasai, dia bagi tahu ya apa yang dia nak. Artificial intelligence tolong buat bagi satu assignment dekat dia. Pak keluar-keluar mai, dia baca balik dia puhu, hu. Hu dia kata. Dia pergi hantar dekat lecturer. Lecturer kata hu hu dua kali hu. Yang buat tu sama dia. Bukan student ni buat. AI buat lagi. Boleh nampak tak tu yang kata hati bisa yang kajak. Dia pergi lebih jauh tu tuan. Dia pergi lebih jauh apa dia. Dia boleh tiru suara kita. Tuan, tuan yang ni yang kata hakim akan menghadapi masalah dalam benda ni. Nak mensabitkan satu-satu kesalahan kepada satu orang tu, dengar suara panggil pakar mai dengar kalau pakar ni takat-takat pakar dok daun pakar ya dia dengar dia kata okey suara Ustaz Samsuri ni dia kata suara Ustaz Samsuri no itu dihasilkan oleh artificial intelligence kawan hak nak buat ni dia asuh benda tu dia asuh dia asuh dia bagi benda tu kenai suara Ustaz Samsuri bagi kenai bagi kenai bagi kenai pak dia kunci dia lock ini suara Ustaz Samsuri lepas tu boleh arah dia suruh so, cakap apa-apa dia akan keluar bila keluar esok dibawa saya ke muka pengadilan tuduh kata saya cakap macam tu it's very dangerous tuan, -tuan. dari segi tu dia sikit lagi dia main apa pula tuan, tuan, video pula lah pun Lalaupun dia buat lah tapi tak cukup lendik elok lagi dia buat lah video lah ni dia main muka nak sopa apa semua Nih, dia rakam muka kita ni. Bagi orang yang sakit. Sakit apa tuan-tuan? Sakit jiwa. Dia terlebih mesra dengan social media. Hari-hari duk post gambar dia masuk dalam Facebook. Hari-hari post. Makan mi goreng pun post. Makan megi goreng, goreng pun post. Dia sakit. Dia ada satu jenis sakit. Sakit apa? sakit sakit tak tahu apa penyakit dia ada dia kira nak post gambar dia dia nak post gambar dia tak cukup dengan gambar dia dia boh gambar bini dia dia boh gambar anak dia dia sakit dia tak tahu di sana geng-geng yang duk main artificial intelligence ni boleh ambil gambar dia dalam bentuk HD ni ambil gambar dia tu dia proses AI ni akan proses muka tu esok dia guna muka tu dia buat satu video dia kata kita cakap ini, ini, ini. Sedangkan kita tak cakap. Dia melalui proses artificial intelligence. Lebih teruk lagi tuan-tuan. Dia ambil muka kita yang diproses ni. Dia dibubuh dalam gambar tak elok. Pi. Uh, dia kata ceramah berapi-api di masjid. Kaki porno banyak dia pakai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian apa teknologi yang mai pun dia bawa mai doh dia bawa baik dia bawa tak baik orang yang guna ke arah kebaikan baiklah jadinya tapi orang hendak guna teknologi itu untuk keburukan jahanam jadinya benda ni orang-orang yang terlibat dalam bidang perundangan jadi hakim jadi apa esok ni kek-kek ni akan menyusul tak lama lagi akan menyusul kalau sebab Islam awal-awal lagi sabitan kepada kes zina, dia tak terima cerita gambar, video, apa-apa semua dia tak terima. Dia kena saksi orang yang adil, yang dipercayai, yang baik, yang melihat kejadian itu jadi betul okay. Dulu sebelum ada cerita artificial intelligence, kita duk ingat apa? Kita kata Islam ni very bad, very bad data. Dia ni ke belakang. Pasal apa? Ya kalau nak tunggu nak sabit empat orang pergi tengok macam mana nak sabit kesalahan dia. Lah ni zaman ada CCTV. Masa tu kita cakap begitu, begitu Tapi hari ni bila dia main AI artificial intelligence ni. Orang dah boleh gunakan teknologi tu. Untuk nak berkena Untuk nak buat naya kepada orang-orang yang tertentu. Baru kita faham. That's why Quran daripada orang-orang tak terima benda -benda. Ni. Sebab dia boleh fabricate, dia boleh manipulate, dia boleh buat benda yang tak betul. Sampai orang rasa macam betul. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah SWT. Bukan senang. Nak jadi hati. Siapa siapa betul, siapa salah. Itu sebab dalam hadis riwayat daripada Buraidah. radhiyallahu anhu. Dia kata, An Rasulullah SAW kata, Al-Qudah Salasa. Nabi kata, Hakim orang yang menjadi hakim di atas dunia ni akan dihakimi di akhirat esok hakim kena bercara di akhirat esok sama macam kita di atas dunia hari ni kita jadi pakar bedah pakar jantung pakar bedah jantung nasib tak baik kita kena sakit jantung pakar bedah jantung di bedah jantung dia dia jadi macam tu Nabi kata apa? Al-Qudah Salasah hakim-hakim di atas dunia ni akhirat esok akan jadi tiga isnan finnar nabi kata dua masuk neraka wa wahid fil jannah satu syurga rajul alim al haq fa bi fa huwa fil jannah hakim yang pertama ni dia rajul alim al haq seorang hakim yang tahu kebenaran di dalam kes itu dia tahu bihi maka dia memutuskan sesuai dengan orang yang betul dibenarkan orang yang salah disalahkan dengan ilmu yang ada dekat dia dengan bukti yang ditampilkan dengan evidence yang dibawa dengan witnesses, saksi-saksi yang di semua ni dia baca, dia study, dia tengok dia tuan, -tuan bukan senang tuan, -tuan. dia tak tidur malam kadang-kadang ni isu nak bagi penghakiman kes ni tak tidur ni duk fikir apa siapa takut saya lagi pergi jatuh hukum salah orang takut dengan ilmu dengan apa yang ada dekat dia akhirnya dia buat keputusan okey ini betul ini salah dan apa yang dia buat itu betul berdasarkan ilmu dia dan memang betul keputusan dia. Fahuwa fil jannah. Selamat dia dalam syurga. Wa rajulun qada lin nas ala jahlin fa Hakim yang kedua ni apa dia? Dia sebenarnya tak faham ilmu menjadi hakim. Tapi sebab kabel bagus dapat jadi hakim. Ini dalam bahasa Indo bukan Indonesia ha, Raja duduk layar Netflix sama Indo ni Ada banyak kira macam ni Dia pun dulu masa belajar law Dia bukan satu orang je Tapi sebab bagaimana punya Networking ada, dapat Dia tidak ada ilmu sebenarnya dengan kerana dia tidak ada ilmu, apabila dia menjatuhkan hukum, sudah tentu hukum dia tak betul. Sebab dia sendiri tidak berbekalkan ilmu yang cukup. Fahuwa finna. Dia nak apa? Karena jahil dia. Yang ketiga, dia kata apa? Wa rajulun jara fil hukmi fa huwa fil Yang ketiga ni, dia ada ilmu tentang bidang kehakiman dan dia tahu siapa betul, siapa salah tapi kerana orang jolok mai ikut tepi. Minta dia buat keputusan berdasarkan arahan yang mai ikut tepi. Maka dia ikut yang tu. Dia jahat. Jar dia fujur, dia orang jahat, maka dia ke neraka. Bukan senang pun tak, bukan senang. Maka dalam kes ni dia beritahu tadi apabila berbalah dua orang nak bawa api kepada hakim. Hakim putuskan dengan cara yang betul. Engkarkan ada berkongsi akan tanah itu. Dia kata bila main dekat hakim, dia pakat dengan hakim. Seorang hakim menyebelahi dia. Mengengkari kebenaran. Maka orang yang buat engkar dan mengambil harta orang seperti yang demikian itu haram dan berdosa atasnya. Bermula dalil yang menunjukkan atas yang demikian itu adalah sebagai hadis, sepotong hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi. Kata dia kata Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa man yaqta'a mal akhihi almuslim laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Itu hadis dia. Dan barang siapa yang mengambil harta saudaranya yang muslim dengan sumpah bohong. Di depan hakim sumpah bohong dapat dia benda tu. Nescaya dia akan jumpa Tuhan di akhirat esok hal keadaan Tuhan murka kepada dia. Sampai sana Tuhan tak mau tengok muka dia. Maka apabila murka Allah akan dia, pastilah jumpa azab sengsara yang jadi balasan murkanya dengan sebab tabiat jahatnya